Okey, hai, Assalamualaikum. Selamat petang. Okey, untuk pengetahuan anda, sekarang ni dah petang ya. Pukul berapa dah ya? Hampir pukul 4 petang. Dan untuk pengetahuan anda, saya sekarang ni berhenti di tepi jalan seketika kerana ingin buat video ni khusus untuk anda semua, khusus untuk perkongsian dan juga untuk renungan kita bersama ya. Okey, seperti biasa saya pun tak kenal Kina Muhammad. Kalau Kina Muhammad keluarkan keluarkan video, tidak lain dan tidak bukan kalau daripada hasil nyanyiannya ataupun aktiviti-aktivitinya, dan satu lagi ada sudah semestinya untuk beliau membuat video untuk bisnes beliau ya, iaitu dengan produk kesihatan, iaitu kapsul biji apricot ataupun semua keluaran-keluaran yang dilakukan, tetapi khususnya saya more kepada kapsul biji apricot ya. Okey, untuk pengetahuan anda, hari ini saya mendapat feedback ya, feedback satu lagi feedback ataupun kesan daripada pengambilan kapsul biji apricot yang telah diamalkan oleh seorang lelaki ya, seorang lelaki yang telah mengamalkan kapsul biji apricot ni. Alhamdulillah, tak sampai sebulan, feedback pada beliau amatlah positif. Syukur alhamdulillah, syukur kehadirat Allah Subhanahu taala kerana dengan izinnya juga sesuatu itu berlaku, dan juga dengan doa dan juga usaha dan juga istiqomah. Ya, alhamdulillah positif yang berlaku terhadap beliau. Okey, untuk pengetahuan anda, customer saya ini adalah seorang lelaki yang mengalami penyakit angin pasang ya. Kalau penyakit angin pasang, mungkin ada yang tak tahu apa angin pasang, tapi di dalam kita berkongsi tentang ilmu, saya tidak takut, saya tidak malu untuk terus terang kerana itu memudahkan untuk orang luar, untuk ataupun untuk mereka-mereka yang melihat video saya ini faham apa yang ingin saya sampaikan, apa yang cuba saya kongsikan ya. Okey, beliau mempunyai penyakit angin pasang dalam kita bahasa Melayu, dalam bahasa saintis dia hernia ya, hernia, H-E-R-N-I-A, hernia. Okey, untuk pengetahuan anda, beliau mempunyai penyakit angin pasang, bererti minta maaf cakap ya, lelaki ya, alat sulit lelaki-lelaki, ada dua bola kan, so salah satu bola beliau ni ataupun telur lah senang cerita ya, minta maaf ya, saya terpaksa berterus terang supaya anda semua faham dengan sejelas-jelasnya ya. Okey, telur beliau besar sebelah kerana angin pasang. Jadi bila mereka mereka yang pernah mengalami penyakit ini, anda akan rasa tidak selesa, anda akan rasa senang, anda akan rasa memang tak selesa lah kehidupan anda ya. Terutama pula beliau ni berkata bila beliau angkat berat, kadang-kadang bila beliau duduk saja pun boleh beliau rasa sakit, rasa tak selesa, senang ya. Jadi hanya orang lelaki-lelaki yang faham benda ni lah ya. Jadi saya cuba berkongsi, minta maaf ya kaum madam ya, kerana saya cuba berkongsi, kalau saya ada salah, kalau saya ada silap dalam saya berkata-kata, saya minta maaf ya, kerana saya tak mau berselindung, saya terus straight to the point supaya kita faham. Jadi kalau ada salah dan silap, terlebih dulu Kina Muhammad memohon 10 jari, mohon ampun dan maaf ya. Okey, jadi saya sama balik semula, beliau mengalami penyakit hernia ni di mana ketika beliau mengangkat benda berat, beliau akan rasa sakit, dan ketika beliau duduk saja pun beliau akan rasa sakit, tidak selesa. Ha, jadi hanya orang yang melaluinya saja yang boleh merasai apa yang dirasa. Ya, sebab kalau kita cakap ada orang tak faham kan? Okey. Jadi beliau cuba alternatif yang lain untuk mengamalkan kapsul biji apricot keluar Andy Live, kerana beliau melihat saya selalu promote tentang kapsul ini, dan beliau telah pun mengamalkan ini dia, kapsul biji apricot keluar Andy Live ini dengan pengambilan yang konsisten. Saya sarankan kepada beliau mengambil 3 biji ataupun 3 kapsul di waktu pagi. Kalau saya akan saran kepada beliau, bangun tidur, kita minum air kosong ataupun air suam, lepas tu kita terus telan 3 biji ni ataupun 3 kapsul. Saya panggil biji lah senang ya. 3 biji kapsul biji apricot ini. Dan juga bila malam sebelum tidur, sebelum kita menaiki atas katil ataupun selepas kita dah habis makan semua, sebelum kita naik atas katil, kita makan lagi, telan lagi 3 biji. Bererti satu hari 6 biji yang beliau kena amalkan. Dan alhamdulillah,
Alhamdulillah, dengan berapa biji yang saya saran kepada beliau dan beliau telah mengamalkannya, dan hari ini beliau telah pun komen di wall saya mengatakan kapsul biji apricot ni bagus dan terbaik, sebab beliau yang mengambil, beliau dah mendapat kesannya di mana telur beliau telah pun kecil saiznya. Alhamdulillah, ya Allah. Hai, saya sebagai penjual, saya amat-amat rasa terharu, amat-amat rasa seronok, bahagia, happy apabila customer saya mendapat feedback yang positif. Alhamdulillah, ya. Jadi pada saya, wang ringgit itu hanyalah sebagai imbuhan yang boleh habis bila-bila masa saja. Tetapi dengan saya berniaga, berniaga mana ada tak untung, kan? Kalau tak ada untung, tak ada orang berniaga, kan? Tetapi nilai duit ataupun nilai wang ringgit itu tidak sama happy-nya dengan feedback positif yang saya dapat daripada customer. Kerana saya cuba membantu customer.